Iya. Oke. Boleh. Alright. Oke. Hah? Oke, dah. Dah boleh dengar? Eh? Okey, alhamdulillah. Dah minta maaf technical sikit. Baik. Minta maaf. Okey, terima kasih. Terima kasih komen. Baik, cikgu mulakan balik ya. Eh? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Cikgu doakan semua pelajar dalam keadaan sihat sejahtera. Baik, sebelum kita mulakan majlis ilmu kita, program kita, moh kita belajar pada pagi ini, marilah sama-sama kita mulakan dengan umum kitab. Kita hadiahkan Al-Fatihah kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW, para sahabat, ibu bapa, okay, guru-guru dan sekalian muslimin dan muslimat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Al-Qiyamuddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Baik, ya? Cikgu doakan semua dalam keadaan sihat, okey. Dah hampir sebulan kita berkurung kan. Baik, pelajar sekalian, insya-Allah pada pertemuan kita pada kali ini, berdasarkan tinjauan cikgu, okey, berdasarkan undian yang cikgu tanya dalam grup kita iaitu Sejarah A+ 2020. So pelajar ramai yang komen, dia kata cikgu kami masih baru nak mula bab 3 dan ada cikgu-cikgu yang komen kat cikgu dia baru nak masuk bab 3 dan sebagainya. So cikgu ambil keputusan, so cikgu akan buat ulang kaji untuk tajuk 3-5 bermula daripada bab 3, insyaAllah. Okay, kita akan bermula dengan bab 3 insyaAllah. Hari ini kita cuba selesaikan 3 benda, iaitu kita akan bincangkan tentang latar belakang pembinaan negara bangsa, pembinaan negara bangsa dan ciri-ciri negara dan bangsa. Yeah. Sebelum itu, cikgu ingatkan yang belum subscribe, mohon subscribe kepada rakan-rakan guru pun ada dalam grup cikgu. So, sama-samalah kita tengok sama-sama, kita bincang bersama-sama. Terima kasih dah ada 150 orang. Okay, 5 minit dah 150 orang. Alhamdulillah. Baik. Okey. Sebelum tu, cikgu ingatkan lagi sekali terima kasih, okey, daripada okey penaja kita Jabatan Pendidikan Negeri Perak, okey, Dr. Muhammad Suhaimi Muhammad Ali, ucapkan jutaan terima kasih kepada rakan-rakan guru yang terus menyumbang sepanjang PKP ini, okey, kepada para pelajar cikgu ingatkan ya. So pelajar pun dah tahu info yang terbaru di mana jadual peperiksaan akan dilanjutkan diadakan SPM. Okey, batch corona ni. Batch corona dia tak ambil SPM tahun 2020. Dia ambil batch corona ambil SPM tahun 2021 suku pertama yang nanti insya-Allah. So nanti pelajar sekalian cikgu ingatkan pelajar akan ada banyak kekangan nanti sebab apa? Okey, sebab nanti cuti persekolahan tetap seperti biasa. So di tempoh itu pun pelajar akan lama bercuti, kan? Lama bercuti. So nanti tak apa, cikgu dan rakan-rakan kita cuba susun jadual macam mana kita nak memenuhi program. Okey, nanti akan cuti lagi kan? Okey. So kenapa juga cikgu buat YouTube? Sebab apa, nanti bila nak buat ulang kaji pelajar boleh tengok balik dalam channel kita. Itu sebab cikgu buat rakaman ini . Baik pelajar sekalian, okey, seperti mana yang cikgu kita bincangkan sebelum ni kan. So manfaatkanlah masa sepanjang PKP ini. Baik pelajar sekalian, sebelum kita pergi lanjut, so kita tengok dulu promo cikgu ya. Alright. Terima kasih. Baik, seterusnya pelajar, insyaAllah pada Sayyidul Ayyam ini, hari Jumaat yang barakah ini, kita akan membincangkan, program kita, iaitu cikgu harapkan pelajar akan dapat 3 benda, iaitu pertama, pelajar dapat mentakrifkan konsep negara dan bangsa. Yang kedua, menerangkan latar belakang pembinaan negara bangsa di Itali dan Jerman dan menghuraikan ciri-ciri negara dan bangsa. Dan cikgu akan kaitkan juga
Okay, apa yang kita telah belajar sebelum ini dengan penggunaan lagu sekolah, lagu sejarah Ku Gemila, belajar kita satu, cikgu rangkumkan terus ke dalam untuk tajuk ini terus. Kita tengok soalan mana yang pernah keluar untuk kertas satu, soalan mana yang pernah keluar untuk kertas dua, macam mana soalan kebat untuk bab ini. Okay, nanti kita akan go through satu-satu ya. Okay. Alright, terima kasih eh. Baik, pelajar sekalian. Okey, yang pertama sekali, cikgu nak masuk yang pertama itu 3.1, latar belakang pembinaan negara dan bangsa. Di mana kita akan tengok dua benda iaitu sistem politik masyarakat Melayu tradisional dan konsep bangsa Malaysia. Okey, cikgu ulang balik, kita akan tengok dalam tajuk yang pertama ni 3.1 iaitu sistem politik Melayu tradisional dan konsep negara bangsa Malaysia. Okey, kita tengok yang pertama. Okey, yang pertama cikgu nak kongsikan gambar ni, memori indah cikgu ni. Gambar kenangan, kenang-kenangan. So cikgu fikir, oh ya Allah, okey, cikgu teringat balik kan, bagaimana cikgu boleh sangat minat sejarah. Ini antara contohnya contohnya dulu cikgu ingat lagi semasa ini cikgu kepada cikgu iaitu cikgu Azudin dia adalah masa ni agak-agak darjah berapa ni. Cuba tengok gambar tu, agak-agak di manakah cikgu Usuk berada, baju berbaju warna apa ini contoh tengok dekat, cari agak-agak muka cikgu Usuk kat mana masa umur berumur 10 tahun masa ini cikgu kita buat pentomin. Okey, pentomin tentang cikgu masa tu, cikgu jadi bendahara Melaka Bendahara Melaka, sahabat cikgu yang dah kembali ke rahmatullah, cikgu apa sahabat cikgu Syahreza, umurnya muda lagi, masih telah kembali dijemput Allah. Baik, dia jadi sultan, cikgu jadi pembesar. Okey, yang berbaju hitam tu adalah rakyat. Okey, dia adalah hulu balang, lepas tu yang pegang pedang tu, ada yang perempuan tu, dia adalah apa, rakyat-rakyat biasa So kita tengok di sini, daripada sini, so kita tengok sekejap apa yang cikgu nak ceritakan. Di sini masa cikgu lakukan pentomin ini iaitu tentang Melaka masa cikgu ni cikgu tahun 1994 berbaju oranye, cikgu pegang peranan sebagai pembesar So ada seorang jadi jadi sultan, cikgu jadi pembesar. Lepas tu ada tokoh agama pun ada kan, lepas tu ada hulu balang, lepas tu ada rakyat biasa So kenapa cikgu bagi gambar ini? Supaya pelajar dapat, oh, cik baju Melayu warna biru, oh, salah, cikgu warna oranye. okey ada cikgu Rosilawati, okey, dia kata baju warna oranye. Sebab sebenarnya melalui ini cikgu boleh tunjukkan kepada macam mana minat cikgu terhadap bidang sejarah So kita tengok sama-sama, kenapa perlu ada sultan, kenapa ada pembesar, kenapa ada rakyat biasa, apa kaitan dengan tajuk yang kita nak bincangkan pada hari ini Baik, nah, contoh pelajar sekalian, ciri-ciri negara bangsa dalam sistem pemerintahan masyarakat Melayu tradisional. So cikgu rasa pelajar dah pernah tengok kan dalam filem Hang Tuah yang dilakukan oleh seniman agung kita iaitu Tan Sri P. Ramli kan. So inilah situasi apa yang berlaku semasa dalam sistem pemerintahan Melayu tradisional, di mana kita mengamalkan sistem pemerintahan beraja So ingat pelajar sekalian, pembinaan negara bangsa kita iaitu Malaysia hingga hari ini dimulakan oleh Kesultanan Melayu Melaka. Cikgu ulang balik Pembinaan negara bangsa kita bermula daripada Kesultanan Melayu Melaka sehinggalah hari ini, dan proses itu masih berterusan. Di mana zaman pemerintahan tradisional, kita mengamalkan sistem pemerintahan beraja, dan di mana raja dibantu oleh pembesar kan, macam cikgu cerita tadi lah, macam kita di Tanah Melayu kita menggunakan sistem pembesar empat lipatan kan, ada bendahara, temenggung, penghulu, bendahari kan, laksamana dan sebagainya. Baik, so raja berada kedudukan yang tertinggi, kemudian dibantu oleh pembesar, pegawai istana, kemudian dibantu oleh aras ketiga ialah petani dan pedagang, dan paling bawah ialah golongan hamba. So itu asasnya untuk, sebab ini cikgu tak nak komen panjang sangat sebab soalan ni tak pernah ditanya pun dalam exam. Cuma cikgu nak minta faham, pelajar faham tentang sistem pemerintahan kerajaan Melayu tradisional.
Baik. Seterusnya pelajar sekalian, ni okey, kalau contoh ya, pelajar pernah tengok filem Laksmana Do Re Mi kan? Filem Laksmana Do Re Mi yang P. Ramli turun daripada Pasir Bedengung tu, melalui tikar terbang turun ke Pasir Bedengung tu kan. Kalau pelajar masih ingat filem itu, okey, masa bila turun kat Pasir Bedengung tu, okey, P. Ramli pergi ke satu dekat pokok, di bawah pokok tu ada sultan kan? Ada sultan, ada pemasuri, ada pembesar tengah kipas kan. So bagaimanakah kerajaan? Okey, macam mana wujudnya kerajaan pada zaman dulu? Pertama, kerajaan wujud kerana adanya raja dan kedudukan raja, okey, mempunyai kedudukan yang istimewa. Dan apa peranan raja? Bertanggungjawab memberi perlindungan kepada rakyat, okey, menjaga keselamatan rakyat kan? Okey, seterusnya terdapat kumpulan rakyat, okey, ada rakyat dalam sebuah kerajaan dan rakyat mengakui kekuasaan raja. Okay, pada zaman itu, dan sempadan pada zaman dulu ditentukan oleh kesetiaan rakyat. Okay, nombor 7 ni pelajar sekalian, selalu keluar dekat soalan kertas 1 SPM. Okay, bagaimana kesetiaan rakyat ditentukan dalam sistem sistem pemerintahan politik Melayu tradisional. Okay? Dan kerajaan yang kuat akan menguasai kerajaan yang lemah. Okay? So, itu contoh ya. So ini secara ringkas bagaimana sistem pemerintahan, okey, kerajaan Melayu tradisional. Baik, pelajar sekalian, ini yang kita dah telah bincangkan eh. So konsepnya pelajar sekalian, kalau di sekolah cikgu lebih suka macam ini. Okey, contoh kalau cikgu bawa analogi, analogi di sekolah. Okey, pelajar boleh bayangkan okey, menggunakan imajinasi masing-masing macam mana konsep negara dan bangsa semasa tradisional. Okey, cikgu gambarkan bagi analogi tentang sekolah. Contohnya kalau di sekolah, pengetua itu adalah raja. Kan? So, di bawah pengetua ada penolong-penolong kanan. Penolong kanan itu adalah pembesar. Kan? So, ada pembesar. Kemudian ada pelajar. Pelajar itu adalah golongan rakyat. Kan? Boleh faham kan? So, kalau pembesar itu ada berapa di sekolah? Ya? Ha, so, kita ada begitulah konsep dia. Eh? Boleh? So, cikgu suka gambarkan begitu. So apa peranan pengetua dan apakah peranan raja adalah menjaga keselamatan pelajar, menjaga keselamatan rakyat dia. Boleh eh? So menjaga keselamatan rakyat dia. Okey. So dan apakah fungsi rakyat? Rakyat okey bertanggungjawab berikan kesetiaan. Okey. Okey, bertanggungjawab beri kesetiaan ya. So di sekolah ada sempadan kan? Nah, sempadan ditentukan okey melalui kesetiaan rakyat. Nah, itu konsep kalau cikgu gunakan, cikgu selalu guna di sekolah cikgu lah supaya pelajar boleh menggambarkan konsepnya. Okey, analogi, pelajar boleh guna analogi ya, analogi sekolah yang masing-masing dengan kerajaan, okey, sistem pemerintahan kesultanan, sistem pemerintahan kerajaan Melayu tradisional. Itu contoh eh. Okey. Baik. Pelajar sekalian, adakah konsep negara atau kerajaan berubah semasa penjajahan kuasa barat? Ya, pasti. Okey, konsep kerajaan okey berubah semasa penjajahan kuasa barat. Di mana sebelum ni kita belajar kan, kerajaan Kedah Tua, kerajaan Larut, okey, semuanya ditukar apabila berlakunya penjajahan oleh kuasa barat. Kan? Sebelum ni kita guna konsep kerajaan. Okey, bila barat datang, okey, penjajah barat dia telah buat sempah. Okey, penjajah barat telah buat sempadan dah tukarkan konsep kerajaan itu kepada negeri. Ya? Yeah? Okey. Dapat ya? Yeah? Okey, cikgu ulang balik ya. Yeah? Cikgu ambil isi yang mudah saja ya. Yeah? Contohnya, okey, sebelum penjajahan barat, sebelum okey, kita dijajah, kita ada beberapa buah kerajaan. Okey, contohnya kerajaan Melaka, kerajaan Kedah Tua. Okey. Dan sempadan pula ditentukan oleh kesetiaan rakyat. Akan tetapi, okay, konsep itu telah berubah apabila datangnya penjajahan barat. Dia ubah konsep kerajaan tadi, contoh kerajaan Melaka, kerajaan Kedah Tua ditukarkan, kerajaan Melaka ditukarkan kepada negeri Melaka. Konsep kerajaan itu telah ditukarkan kepada konsep negeri. Sebelum ni sempadan ditentukan oleh kesetiaan rakyat. Okey, sekarang ini sempadan pula ditentukan oleh okey, barat telah membuat sempadan bagi setiap negeri ataupun sesuatu kawasan, ya. Yeah? Okey, itu contoh eh.
Baik, seterusnya pelajar sekalian. Okey, kita nak bincangkan ini contoh eh. Okey, bagaimana proses kita, okey, proses pembinaan negara bangsa kita bermula daripada kerajaan, okey, Kesultanan Melayu Melaka ya. Kemudian, okey, ini yang cikgu telah bincangkan tadi ya, dan apabila British telah ubah konsep kerajaan kepada negeri, konsep kerajaan tersebut mulai luput ya, dan telah digantikan dengan konsep negeri ya. Okey, ini cikgu dah terangkan tadi. Okey, pelajar sekalian, cikgu ulang balik ya. Nanti cikgu bagi kronologi sekejap ya. Bermula daripada Kesultanan Melayu Melaka, kemudian apabila British nak memperkenalkan Malay Union, okey, 1946, kemudian proses itu, okey, pembinaan negara bangsa kita, okey, diteruskan dengan penentangan orang Melayu terhadap terhadap Malay Union. Kemudian kita berubah nanti, kita akan tengok bab yang keempat nanti, bab empat nanti, lepas Malay Union 1946, kita berubah kepada PTM 1948 disebabkan tentangan orang Melayu terhadap Malay Union. Kemudian, okey, selepas PTM 1948, maka kita mencapai kemerdekaan okey, kita telah membentuk Sekutuan Tanah Melayu 1957. Kemudian selepas itu kita membentuk pula, okey, daripada PTM 1957 kita membentuk, okey, Persekutuan Malaysia pada 1963. So di sini pelajar sekalian, pelajar perlu faham, cikgu bagi ulang balik kronologi dia. Mula-mula Kesultanan Melayu Melaka, kemudian Malayan Union 1946, PTM 1948, kemudian Persekutuan Tanah Melayu 1957, kemudian pembentukan Malaysia 1963. Itulah rentetan peristiwa, okey, kronologi pembinaan negara bangsa kita yang kekal, okey, yang prosesnya berterusan hingga hari ini ya. Baik, pelajar sekalian, sekarang ni kita boleh okey, konsep bangsa tu nanti kita akan tengok. Konsep bangsa Malaysia ialah kumpulan manusia yang ada ikatan ketatanegaraan ataupun warga negara sesebuah negara. Itu konsep bangsa, okey, bangsa ya. Okey. Seterusnya yang ni cikgu dah terangkan tadi, bilakah bangsa Malaysia dibentuk? Okey, bangsa Malaysia, okey, dibentuk pada 1963, 16 September 1963. Nanti kita akan bincangkan secara lanjut pada bab 6 nanti insya-Allah ya. Apa ya? Okey, seterusnya pembinaan negara bangsa itu dibentuk melalui melalui bahasa kebangsaan ya. Melalui bahasa kebangsaan, melalui budaya kebangsaan ya. Nah, itu contoh. Okey, mulai dan pengalaman sejarah kita ya. Okey. Baik, seterusnya pelajar sekalian, okey, itu habis. 3.1 itu sahaja yang pelajar perlu kuasai ya. So cikgu rumuskan yang paling penting sekali sini, pelajar kena faham okey, pengenalan asas kepada pembentukan negara bangsa kita yang 5 tadi ya. Cikgu ulang balik ya. So fahamkan, sebelum ini ada kerajaan telah ditukar kepada negeri, sebelum ni sempadan berasaskan bangsa, sempadan berasaskan kesetiaan, sekarang ditukarkan sempadan ditentukan selepas penjajahan barat British ya. Kemudian kronologi kita ada 5. Okey. Dapat ya? So itu sahaja untuk 3.1 ya. Baik pelajar sekalian, dalam banyak-banyak yang kita bincangkan tadi, ada satu sahaja iaitu soalan SPM, okey, kertas satu saja. Okey, daripada pengenalan tadi ada satu saja soalan. Baik, kita tengok sama-sama. Okey, di mana soalan ni pada tahun 2005. Soalan dia, bagaimanakah pengaruh kekuasaan seseorang raja dalam kerajaan Melayu tradisional ditentukan? Okey. Macam mana kekuasaan seorang raja, okey, kerajaan Melayu tradisional ditentukan? Boleh jawab? Okey, cikgu minta pelajar komen. Alright, cikgu Fairul, terima kasih cikgu Fairul. Okey, cikgu Fairul Isak, orang hebat sejarah ni. KMM, Malay Union, PTM 48, 57. Okey, terima kasih cikgu Fairul. Okey, so terima kasih atas banyak-banyak membantu rakan-rakan guru ramai di sini. Pelajar sekalian, boleh bagi jawapan soalan ini? Satu je soalan. Soalan struktur tak pernah ada, soalan AC pun tak pernah keluar. Okey, untuk 3.1. Okey. Kesetiaan rakyat, okey, kesetiaan rakyat, okey, nampak kan? So, untuk yang tu, pelajar perlu faham yang tu saja dulu, setakat ini, ya. Okey, terima kasih. So, Alhamdulillah, kita pun dah ramai, 276 orang dah. Okey, baik, dapat, ya? Okey, pelajar sekalian,
So kita nak teruskan. Dapat ya? So cikgu harap pelajar dah dapat. Yang paling penting pelajar faham tentang macam mana proses dia. Okey, seperti mana yang cikgu Fairul maklumkan tadi ya. Baik pelajar sekalian. Okey, ingat ya, konsep kita seperti mana yang kita bincangkan sebelum ini dalam kertas 1, first step kita cari dulu kata kunci ya. Contoh pengaruh kekuasaan. Kata kunci yang kedua ialah raja. Okey, ditentukan. So jawapannya ialah A ya. Okey. So simple saja untuk 3.1. Baik, pelajar sekalian. So kita nak masuk yang seterusnya ialah iaitu 3.1.1 iaitu pembentukan pembinaan negara dan bangsa. Kita akan bincangkan dua benda, pembinaan negara bangsa di Eropah. So kita akan fokuskan di Itali dan Jerman dan perbezaan pembentukan negara Islam Madinah dengan pembentukan negara bangsa di Eropah. Baik pelajar sekalian, untuk tajuk ini okay, biasanya soalan SPM dia banyak fokus dekat pembentukan negara bangsa di Eropah dan Jerman. Ini banyak keluar. Dalam kertas 1 pun banyak, kertas 2 pun banyak. Okey, struktur ada, AC pun ada. So cikgu minta pelajar bagi fokus baik-baik, fahamkan macam mana pembentukan negara bangsa di Itali dan Jerman berlaku ya. So dapat ya? So seterusnya pelajar sekalian, kita tengok sama-sama. Okey. Okey, yang pertama ialah sejarah pembentukan negara bangsa moden, okey, muncul di Eropah, okey. Idea ini tercetus pada akhir abad 18 dan awal abad ke-19. Okey. Kenapa, macam mana dia boleh tercetus? Kita tengok sama-sama. Okey, ini juga selalu soalan kita satu eh. Berlaku apabila berlakunya Revolusi Inggeris 1688. Kemudian berlakunya Perang Kemerdekaan Amerika 1776 dan Revolusi Perancis 1789. Okey, so cik ulang balik ya, berlaku di Eropah. Okey, cik ulang balik ini, berlaku di Eropah. Okey, idenya tercetus okey pada akhir abad 18 dan 19. Okey, berlaku di Eropah kerana berlakunya Revolusi Inggeris, Perang Amerika, okey, dan Revolusi Perancis. Dan di sini pelajar akan, cikgu, kami susahlah nak ingat. Cikgu, saya tak ingatlah tahun-tahun, don't worry. Okey, kalau dalam exam contoh eh, kalau boleh ingat itu lagi baik. Contoh cikgu saya tak ingat macam mana, tak apa, tulis je Revolusi Perancis, Perang Kemerdekaan, okey, dan sebagainya lah ya. Okey. Itu contoh ya. Eh. Baik, sekarang kita tengok. Okey, di mana dalam revolusi ini mereka menuntut hak rakyat. Okey, mereka telah memahami tentang konsep hak rakyat dan kerajaan berpelbagaian. Eh? Okey, so nanti kita akan tengok macam mana soalan dia. Okey, maka daripada sini berlakunya, okey, telah berlakunya Persidangan Damai Paris 1918. Persidangan Damai Paris di mana dalam persidangan tersebut telah, okey, termeterai Deklarasi Woodrow Wilson. Okey, Deklarasi Woodrow Wilson, di mana deklarasi tersebut telah, okay, menyatakan dua. Ini sangat penting kan, dalam exam selalu keluar ini. Soalan kita satu banyak keluar yang ini. Di mana dalam deklarasi Woodrow Wilson menyatakan penentuan nasib negara oleh rakyat sendiri. Penentuan nasib negara oleh rakyat sendiri dan sempadan negara berasaskan bangsa. Sempadan negara yang ada tu mesti berasaskan bangsa. Okey, contoh. Faham eh? Okey, so ada dua, cikgu ulang balik. Deklarasi, okey, Persidangan Damai Paris telah menghasilkan Deklarasi Woodrow Wilson di mana ada dua, iaitu penentuan nasib negara oleh rakyat sendiri dan prinsip sempadan, okey, berasaskan bangsa. Baik, seterusnya pelajar sekalian. Kita tengok, okey, hasilnya, okey, kehancuran pada Empire Austria-Hungary. Okey, ni kita akan tengok. Okey, pembentukan negara-negara, okey, kekuasaan negara tu telah dipecah-pecahkan dan telah membentuk kemerdekaan negara berasaskan etnik dan bangsa. Okey, ini contoh kehancuran ada dua ya. Okey, Austria-Hungary dan Turki ya. Ini di Turki ya. Baik. Maka hasilnya terbentuklah 7 negara baru muncul. Antaranya ialah Czechoslovakia, Estonia, Finland, Latvia, Lithuania,
Okay, Poland dan Yugoslavia. Ini pun selalu keluar dalam peperiksaan. Contoh ditanya, bagaimanakah pembentukan negara Czechoslovakia, Finland? Okay, Lithuania. Macam mana terbentuk? Okay, berasaskan etnik. Okay, berasaskan etnik dan bangsa. Ini selalu keluar dalam exam. Selalunya keluar dalam exam kertas satu ya, untuk soalan ini. Pembentukan negara bangsa berasaskan etnik. Okay. Sempadan rumpun bangsa ya. Baik, seterusnya kita tengok ya, untuk pembentukan, ini dah mula penting ya, pembentukan negara bangsa di Itali. Okay, di mana orang Itali mahu menyatukan wilayah mereka di bawah satu pemerintahan. Ulang balik ya. Orang Itali mahu menyatukan wilayah mereka di bawah satu pemerintahan sahaja ya. Okay, maka kita tengok tokoh dia. Tokohnya di Itali namanya Count Camillo Benso di Calvo. Okay. Count Camillo Benso di Calvo, di mana beliau menggunakan konsep real politik dan menyanjungi sistem itu untuk dengan pemerintahan monarki. Okay. So, di sini pelajar sekalian, kita nak tengok sekejap. Di sini pelajar perlu faham, di Itali tokoh dia siapa? Kita perlu tengok. Tokohnya ialah Count Camillo Benso di Calvo. Cikgu, dalam esen saya tak ingat nama panjang sangat. Boleh tak saya tulis Count Camillo? Boleh. Okay. Contoh tokohnya ialah Count Camillo menggunakan kaedah real politics. Cikgu, saya tak faham maksud real politik. Baik, kita tengok sama-sama apa maksud real politics. Okay, real politik ini dikemukakan oleh Niccolo Machiavelli dalam bukunya The Prince. Dia mengatakan, apa itu real politik? Mewajarkan, buat apa saja cara, okay, untuk mencapai matlamat politics. Okay, cikgu suka guna ayat mudah ya. Buat, sanggup buat apa saja cara untuk capai matlamat politik. Seperti tipu helah, peperangan, kekejaman. Eh? Okay, sanggup membunuh politik besi dan sebagainya. Eh? Cik ulang balik, apa maksud konsep real politik? Sanggup buat apa saja, okay, mewajarkan, okay, apa saja tindakan untuk mencapai matlamat politik. Seperti tipu helah, peperangan, kuku besi. Okay? Dapat ya? Eh? Itu contoh ya. Eh? Okey, konsep real politik. Seterusnya, pelajar sekalian, Count Camillo, okey, Count Camillo telah mewujudkan kerjasama dengan Napoleon III, Perancis untuk menentang Austria. Okey, dan Count Camillo, okey, dikawo telah memperoleh sokongan majoriti rakyat untuk menyatukan Itali, ya. Dan akhir sekali Count Camillo berjaya menyatukan Rome dengan Itali. So cikgu rumuskan dengan dalam kutek sampai 5 muka surat pelajar sekalian. So, agak panjang. So, cikgu ambil isi yang mudah sahaja. Itu sahaja yang biasa cikgu jumpa jawapan yang pelajar perlu kemukakan dalam peperiksaan untuk bab 3 ini untuk tajuk pembinaan negara bangsa di Itali. So, yang paling pertama, pelajar kena pasti siapa tokoh dia, iaitu Count Camillo. Kena faham konsep real politics. Okay? Konsep real politik, sanggup buat apa sahaja cara untuk capai matlamat politik seperti perang, tipu helah, kuku besi. Ya. So, apa yang dia buat? Okay, contohnya apa yang dia buat? Okay, kita ulang balik ya, apa yang dia buat. Okay. Okay, ini contoh tokoh dia tadi. So, kita ulang balik. Dia bekerjasama dengan Napoleon III untuk menentang Austria. Kemudian, berjaya mendapat sokongan rakyat dia untuk menyatukan Itali. Dan akhirnya, berjaya menyatukan Rome dengan Itali. Cukup. Itu sahaja. Cikgu bagi isi yang mudah sahaja. Eh? So, itu sahaja. Biasanya, peperiksaan nanti kita tengok soalan dia. Eh? Okay, dapat ya? Eh? So, seterusnya, cikgu nak masuk pembentukan negara bangsa Jerman. Pembentukan negara bangsa Jerman. Okay. Di mana pelajar, tahukah pelajar sekalian? Sebelum penyatuan Jerman, negara Jerman dikenali sebagai Prusia. Sebelum penyatuan Jerman, negara Jerman dikenali, okey, penyatuan negara Jerman dikenali sebagai Prusia. Okey, so apa yang dia buat? Kita tengok dulu tokoh dia siapa, apa yang dia buat ya, untuk menyatukan negara bangsa dia. Okey, kita tengok sama-sama tokohnya, tengok muka dia. Oh, ya. Macam mana dia gunakan real politics? Okey, tokohnya Otto Edward von Bismarck. Otto Edward von Bismarck, ya. Di mana biasanya dalam exam kalau pelajar tak ingat, kalau di Itali Count Camillo, kalau di Jerman pelajar ingat nama Bismarck pun dah memadai ya. Di mana dia sama juga menggunakan kaedah real politics.
Okey, masih ingat apa itu raya politik? Sanggup buat nah? Sanggup apa secara demi mencapai matlamat politik seperti tipu helah dan sebagainya. Terima kasih. Alright. Baik, di mana Bismarck menggunakan untuk mencapai matlamat untuk menyatukan negara bangsa Jerman, okey, ataupun Prusia, beliau menggunakan tipu helah, okey, palsukan dokumen, melakukan provokasi, penipuan dan okey, membuat ugutan. Dan yang terakhir di Jerman ialah rakyat Jerman bersedia menerima sistem diktator. Okey, sistem diktator yang dianjurkan oleh Bismarck bagi menyatukan, okey, menyatukan Jerman. Okey, dan beliau menggunakan isu membenci kuasa asing. Benci kuasa asing, kenapa nak guna membenci kuasa asing? Supaya okey, agar dapat membangkitkan semangat rakyat Prusia ataupun Jerman di medan perang, medan tempur. Okey, nampak ya? So juga harap pelajar dah dapat gambaran ada dua buah negara iaitu Itali dan Jerman. Tokoh di Itali adalah Count Camillo. Okey, kalau di Jerman ialah Bismarck. Kedua tokoh menggunakan kaedah real politics. Contohnya mereka berperang dengan negara mana ya? Contohnya mereka berperang dengan Austria, okey, Austria, Perancis dan Denmark. Kedua-dua buah negara pun sama. Untuk apa mereka gunakan kaedah tersebut, menggunakan peperangan untuk menyatukan negara masing-masing. Okey, so macam mana dia buat? So, cikgu ulang balik untuk di Jerman ya. Okey, di Jerman gunakan raya politik, tokohnya Bismarck, gunakan tipu helah, pasukan dokumen, buat provokasi menggunakan penipuan, ugutan dan okey, rakyat Jerman sedia menggunakan sistem diktator, menggunakan isu membenci kuasa asing untuk membangkitkan semangat Prusia. Semangat Prusia tu maksudnya semangat orang Jerman di medan perang. Itu sahaja. Dapat belajar sekalian eh? Guna kaedah. Okey. Okey. Marini tanya, diktator tu apa cikgu? Okey. Diktator tu cikgu bagi isi yang mudah. Ingat tak pelajar sekalian dalam buku tingkatan 4. Okey, bab 2 iaitu sistem sistem pemerintahan ada satu istilah namanya diktator. Pemerintahan yang kejam. Pemerintahan yang zalim. Itu eh contoh. Terima kasih cikgu Fairul eh. Dapat mari ni. Okey, menjawab ya. Eh? Okey, diktator tu maksudnya biasa untuk mencapai satu hasrat, okey, untuk menyatukan sebuah membentuk negara yang besar ni bukannya senang. So dia tak ada ke boleh guna lemah lembut, kan? So dia terpaksa gunakan kekerasan, kekejaman, kezaliman untuk membentuk negara dengan sistem itu dikenali sebagai sistem diktator. Okey, provokasi itu apa dia? Perbuatan atau kata yang menimbulkan ya pandai. Okey, terima kasih. Azfa. Okey, Azfa, tahniah semalam Azfa. Tahniah semalam dah menang untuk cabaran kita. Dah balik ranking nombor 1 kan? Okey, tahniah untuk cabaran semalam semalam untuk kertas 1 bab 5 ya. Jadi kita sambung kita punya telegram bab 1 sorry 3-4 bab 6. Okey, ingatlah masa kita temu janji kita adalah pukul jam 3:30 petang eh. So kita tengok soalan pada petang ni dalam telegram kita. Okey, Tirani pun sama eh, sama konsep dia lah eh. Melalui tentera. Okey. Alright, terima kasih. Baik. Itu sahaja pelajar sekalian eh. Okey, sekarang kita tengok. Okey, sekarang kita jawab soalan ini sama-sama. Contoh soalan SPM. Okey, untuk kertas 1. Okey, cuba tengok kita tengok soalan ini. Kita cari dulu kata kunci pelajar sekalian. Okey, yang ini yang kita telah bincangkan sebelum ini. So macam mana kita nak cari kata kunci? Macam mana kita gunakan kaedah konsep adakah yang kita bincangkan dengan itu ya? Okey. Baik, first step, cikgu minta pelajar sekalian tolong bagi kat cikgu apakah kata kunci soalan ini. Kedua-dua tokoh berikut telah berjaya menyatukan negara masing-masing. Count Camillo Benso di Cabo, Otto Edward von Bismarck, apakah persamaan kedua-dua tokoh ini? So cikgu nak cerita kat pelajar, cikgu suka pelajar kuasai kertas 1. Sebab apa? Hanya soalan ini sahaja pelajar sekalian, satu soalan ini sahaja pelajar dah kuasai kertas 1 dan kertas 2 secara serentak dengan menggunakan kaedah yang kita bincangkan sebelum ini. Okey, betul. Pelajar sekalian, cikgu faham. Jawapannya betul C, tepat. Cikgu nak pelajar bagi kat cikgu kata kuncinya apa dia dulu. Apakah kata kunci soalan ini? Apakah kata kunci soalan ini? Pelajar dah dapat kuasai, betul? Okey, cikgu nak cari
Macam mana kita belajar, ingat eh, konsep kita cikgu kan? Belajar cara belajar. Ha, itu konsep. Maksudnya, dalam tempoh sekarang, kita must be smart. Smart dalam belajar. Bukannya hard. Okay? Be smart dalam kita proses belajar. Okay? Sebab sekarang awak hanya berpandukan, sebab awak, kita kalau dalam Islam bertalaki, kena menghadap guru kan? Sekarang kita di alam maya. Okay? Okay, terima kasih. Alif Aizuddin, terima kasih. Menyatukan negara, tepat. Okay, ini SPM 2014. Menyatukan negara masing-masing. Lagi kata kunci yang lain, nama tokoh itu. Okay, bagus. Okay, kenapa nak menyatukan negara? Untuk membentuk negara bangsa. Okay, nama tokoh, ya, betul, tepat. Count Camillo, tokohnya ialah di Itali. Manakala, apa yang dia buat? Contohnya, dia berperang dengan Austria, Denmark dan Perancis. Bekerjasama dengan Napoleon dan adakan pungutan suara. Manakala tokoh yang kedua adalah Bismarck. Bismarck buat apa? Okay. Contohnya Bismarck adalah tokoh di Jerman. Apa yang dia buat? Ialah berperang dengan Austria. Menyemai sikap benci kuasa asing dan terima sistem diktator. Nampak kan? Daripada rumusan panjang tadi yang cikgu bincang, ini sahaja yang cikgu rangkumkan. So, jawapan tepat pelajar sekalian, pelajar bagi kaedah real politics. So, kita tengok pula apa maksud real politics. So, real politics, yang ni cikgu mudahkan eh, mewajarkan guna apa saja cara untuk capai matlamat politik seperti tipu helah, perang, penipuan, politik besi, palsukan dokumen. Kan? So, nampak kan? Satu slide ini saja pun pelajar dah boleh memahami kuasai tajuk ini. 3.11 ya. Pembinaan negara bangsa di Jerman dan Itali. So ini saja, bukannya berat pun. Yeah? So pelajar perlu kuasai, faham ini betul-betul. Yeah? Okay. Seterusnya pelajar sekalian. Okay, kita ambil soalan yang berikutnya. Okay, nampak kan? Bila satu buat nampak kan? Tadi kan? Jerman macam mana? Tadi cikgu dah terangkan. Perang dengan Denmark, perang dengan Perancis, perang dengan Austria. Okay, so apa jawapan dia? Boleh bagi? Okay, kita tengok eh. Kita tengok sesama. Apakah jawapan bagi soalan ini? So, kita tengok. Okay. Boleh komen? Alhamdulillah, ini ramai sikit. 325. Okay. Alright. Kata kuncinya. Okay. Apa kata kunci dia dulu? Cari dulu kata kunci. Cukup faham? Pelajar dah belajar, dah kuasai tajuk ini. Cuma kita nak tambah baik saja. Okay. Peperangan. Terima kasih. Eh. Nampak kan? Peperangan Denmark. Okay, pelajar jangan takut tentang tahun. Okay, kalau boleh ingat, itu lagi baik, lagi bagus. Tapi kalau tak ingat, itu jangan jadikan asbab untuk awak tak minat sejarah. Yeah? Okay. So, okay, terima kasih. Ramai dah jawab. Yeah? Okay, ada mungkin pelajar akan keliru kan dengan diktator ke diktatoran. So, jawapannya ialah penyatuan negara. Nampak kan? So, kita belajar tadi, dapat di sini. Okay, itulah yang berikutnya. Ya, yeah? Dapat ya? Yeah? So, ini pun sama. Ya? Yeah? Nampak kan? Soalan sebab tu, pelajar sekalian cikgu minta buatlah soalan-soalan SPM yang lepas-lepas. Sama ada yang cikgu bagi ataupun nanti kalau pelajar yang nak beli buku tu boleh telegram cikgu tanya macam mana nak dapatkan. Ya? Yeah? Okey, contohnya Itali dan Jerman kan? Ha, ini contoh soalan SPMU 2017. Okey, so nampak kan? Sebab tu cikgu kata be smart. Okey, dapat satu, kita akan dapat yang lain-lain yang berikutnya. Sebab tu sejarah ni sangat senang jika awak tahu kaedah. Okey, buat berulang-ulang kali. Bagi cikgu kena buat sekurang-kurangnya 3 kali ya. Eh? Okey, terima kasih. So dia kata dah real politik. Terima kasih. Ni pun sama soalan kan. Eh? Soalan bentuk je sama je. Dia ubah sikit saja ya. Eh? Contoh. Okey. Okey. Baik. Baik, kita tengok sama. Apakah jawapan dia? Boleh bagi? Untuk soalan yang berikutnya. Alhamdulillah, pelajar dah makin bijak, makin pandai ya. Terima kasih, tahniah. Okey, cikgu. Alright. Radha. Okey, kaedah yang digunakan. Ya, terima kasih. Kesan. Okey. First time masuk live, cikgu. Alhamdulillah, setakat ni faham. Terima kasih. Pelajar sekalian, kalau ada apa-apa komen yang tak faham kan, macam awal tadi cikgu, suara tak ada. So, terima kasih. Maklumkan, itu teknikal. Okay, terima kasih. Apa-apa pelajar nak, okay, cikgu cuba bantu. No names, ha? No names kata. Pembentukan negara bangsa, ya. Ha, nampak kan? So, diubah-ubah saja, ya. So, cikgu harap pelajar dah boleh faham macam mana nak buat, ya.
Kata kunci dia bangsa moden. Okey, perang tu tak ada. Ha, ambil perang satu kan. Okey, okey, baik. Contohlah cukup lain tu. Baik, pelajar sekalian. So, seterusnya cikgu nak kaitkan. Okey, tengok eh, macam mana cikgu nak apply, cikgu nak buktikan macam mana. Belajar kertas satu secara tak langsung kita belajar kertas dua. Ya. Yeah? Belajar kertas satu secara tak langsung kita akan dapat kertas dua. Baik, kita tengok sama-sama. Baik, contoh. Ini soalan SPM. Ya, yeah? SPM 2007. SPM 2007. Okey, soalan dia. Jelaskan pembentukan negara bangsa di bawah. Dia bagi satu, Roman. Count Camillo, Benso di Cavo, Otto Edward von Bismarck. Tadi kita dah bincangkan kan? Cikgu dah bagi, okey, 4 markah. Di sini pun dah dapat 8 markah. Contohnya, kedua-dua negara berperang dengan siapa? Ha, contoh, boleh bagi kat cikgu. Okey, kita bagi persamaan dulu. Pelajar boleh komen ini. Apakah persamaan kedua-dua tokoh ini? Bagi dulu persamaan. Okey. Apakah persamaan kedua-dua tokoh ini? Ha, apa yang mereka buat? Okey, untuk membentuk negara bangsa mereka. Okey, ah cikgu minta komen, pelajar komen sekejap. Okey. Sekejap. Eh? Baik, okey, mengamalkan ya tepat nampak eh? Mengamalkan kaedah harian politik. Satu markah dekat Kaum Camilleo, satu markah dekat Bismarck. Dah dua markah. Lagi? Selain daripada itu, realpolitik betul. Okey, lagi selain daripada realpolitik? Selain daripada realpolitik. Okey, berperang dengan Austria, betul. Berperang dengan Austria, Denmark dan Perancis. Dah dua-dua atas, okey, dah empat markah. Itu persamaan, dah dapat empat markah. Lagi? Dapat ya? Ha, membentuk, okey, untuk membentuk negara bangsa. Alright, terima kasih. Ya, yeah, perang dengan Austria, ya. Yeah. Okey, itu contoh-contoh menyatukan negara bangsa. Okey, alhamdulillah pelajar dah boleh faham ya. Okay, itu contoh. Belajar yang tadi pun mereka dah boleh kuasai ya. Contoh kan? Ha, itu contoh dia. Sangat senang untuk belajar skor. Okey, sekarang kita tengok soalan yang kedua. Okey, soalan sampel yang kedua. Maklumat berikut berkaitan penyatuan negara bangsa Jerman. Okey, sekarang cikgu nak kaitkan apa yang kita belajar di, itu, cari kata kunci, di manakah stimulus, ya? Di manakah stimulus dulu? Kita cari sama-sama ya. Baik, nampak kan? Sangat senang, 10 markah sahaja. So nanti kejap lagi kita cuba gunakan. Okey, ingat. Apa yang kita belajar dah 3 slot siri kita, kita cuba buat sama-sama. Okey, step dia. Pelajar sekalian, di manakah soalan cikgu, di manakah lokasi soalan kebat dulu? Di manakah lokasi soalan kebat? Kebat tu berada di mana? A ke B ke C ke? Okey. Mohon komen. Di manakah lokasi soalan kebat berada? Either A or B or C. Okey. Okey, kita tengok sama-sama ya. Alright. Okey, Adli, Adli. Okey, tepat Adli ya. So dia berada di C. Baik, soalan cikgu yang kedua, di manakah lokasi soalan kebat? Okey, lokasi soalan kebat adalah C. Di manakah stimulus berada? Okey, di manakah stimulus? Ya, stimulus berada di sini ya. Okey, stimulus berada di sini. Sekarang pelajar sekalian, cuba tengok daripada stimulus itu, contoh dia kata, Otto Edward von Bismarck menyatukan Jerman pada tahun 1830-an. Beliau menguasai situasi politik di Eropah selama beberapa dekad kerana tindakan bijak dan kejam. Beliau melaksanakan real politics. So sekarang cuba cari apakah tengok ah cikgu dah tunjukkan gawak stimulus ya yeah? Stimulus sangat membantu calon. Okey, yang paling penting pelajar kena faham konsep yang sebelum pembincangan kita sebelum ini. Okey, nampak kan untuk menjawab dapat 4 markah. Apakah kata kunci pada stimulus yang pelajar boleh gunakan sebagai jawapan? Okey, ada tak? Ada? Okey. Cuba komen. Okey, apakah kata kunci yang pelajar boleh gunakan pada stimulus untuk dijadikan sebagai jawapan untuk soalan kebat? Okey, contoh. Ada? Sebab dia suruh berikan alasan. Okey, okey. Syarifah. C, sebab dia suruhkan berikan alasan. Okey, menyatukan Jerman. Okey, lagi?
Selain daripada menyatukan Jerman, cari dulu kata kunci. Select. Okay, menyatukan Jerman lagi. Apa dia lagi? Kejam. Ya, terima kasih Syariman. Okay, kejam. Okay, itulah kata kunci dia. Contoh, cikgu guna ya. Kaedah yang digunakan Bismarck untuk menyatukan negara tidak wajar kerana dia beliau bertindak ke kejam. Bertindak ke kejam. Macam mana nak kembangkan idea? Gunakan, ya, tindakan negatif. Ya, kita gunakan perkataan bila dan kenapa. Bila kejam, apa jadi? Ramai orang mati. Bila ramai orang mati, manusia pupus. Negara, bila manusia pupus, jadi apa? Negara akan huru-hara. Negara akan hancur. Ada fakta, ada huraian. Okay, ada contoh, ada kesimpulan. That's all. Okay, bijak dan kejam, tepat. So, itu kalau gunakan stimulus. Kalau tak boleh lagi, cikgu, saya gunakan lagu sekolah masing-masing. Boleh tak? Cuba tengok guna lagu sekolah. Boleh tak guna? Kan? Ha, contoh, negara lagu sekolah boleh, lagu sejarahku gemilang, lagi-lagi dah boleh. Kalau lagu sekolah kan, lagu cikgu, contoh, apa yang ada? Tambah berani, bertoleransi, cintakan negara, budi pekerti, setia pada raja negara, perpaduan wawasan satu Malaysia. Kan, dia boleh menghancurkan. Okay, kenapa? Perpaduan manusia akan hancur, kan? Dia bertindak berani dengan menceroboh negara lain, kan? Itu contoh-contoh. Kedaulatan boleh, kan? Kedaulatan negara, sesebuah negara tu akan akan tergugat. Dalam lagu cikgu lagi ada perkataan keamanan, kan? Okey, ada lagi jawapan cikgu, lagu cikgu ada keadilan. Rakyat berkurang, tidak aman. Nampak kan? Sebab tu cikgu kata, kalau tak ada idea, last kali choice kita cari lagu sekolah. Kan? Lagu sekolah. Kalau tak ada, carilah lagu sejarah pukul bilang. InsyaAllah, cikgu yakin dan percaya boleh membantu pelajar. Ya? Baik. Ni contoh, cikgu gunakan jawapan daripada stimulus sahaja. Okay, sorry. Cikgu, contoh jawapan, kaedah digunakan oleh Bismarck tak wajar kerana bertindak kejam. Kejam tu daripada stimulus. Hal ini menjadikan rakyat menderita. Dan akan berlaku kematian. Kesannya negara akan mundur. That's why. Perpaduan satu Malaysia tu. Kita negatifkan dia. Kesejahteraan negara. Okay, nampak kan? Macam Yugashini guna. Kesejahteraan negara tergugat. Perpaduan negara akan, rakyat semakin berkurang. Negara tak akan maju. Macam lagu cikgu. Majukan ekonomi Malaysia. Jangan ambil maju. Ekonomi Malaysia, okay, ekonomi negara tak akan maju. Itu contoh jawapan dia yang pelajar boleh gunakan. So, kalau tak faham macam mana nak gunakan lagu cikgu, nanti go through balik dekat lagu sejarahku gemilang. Pelajar akan faham macam mana nak guna. Sebab tu cikgu, asalnya pelajar sekalian, cikgu minta pelajar salin lagu sejarahku gemilang. Okay, ini kekal sampai bila-bila. Kalau boleh eliminatekan. Satu lagi, lagu sekolah. Kita bandingkan, tengok macam mana nak gunakan. Dapat ya? Okay. Kalau kebat, kena ada apa cikgu? Baik macam ni. Putri Iryani Ahmad. Kebat kena ada apa? Yang terbaik pelajar sekalian, kena ada fakta, huraian, contoh, kesimpulan. Cikgu ulang balik. Fakta, huraian. Kalau ada huraian lanjut, itu lagi baik. Ada contoh, ada kesimpulan. Ikut 6 langkah yang cikgu bagi hari tu. Yang masa kita bincangkan soalan kebat. Okay, 6 langkah itu. Cikgu saya tak boleh. Cikgu saya tak pandai guna fakta, huraian, contoh, kesimpulan. Tak apa pelajar. Tak apa eh, boleh gunakan kaedah yang kedua. Okey. Gunakan kaedah yang kedua, contohnya berikan fakta saja. Contoh, kaedah yang digunakan Bismarck tak wajar kerana bertindak kejam. Selain itu akan menyebabkan rakyat menderita. Seterusnya akan berlakunya kematian. Okey, dan negara mundur. Dah habis. Itu sahaja. Kalau nak cantik lagi, gunalah konsep yang kita dah bincangkan dalam persoalan K4 sebelum ini eh. Okey, dapat eh, Maisara? Okey, konsep dabu saya. Betul tu. Contoh fakta, huraian, kesimpulan. Okey? So cuba buat nanti. Kalau tak apa, nanti pelajar try tengok balik ni, try jawab, tulis besar-besar eh. Tulis besar-besar balik, nanti snap masuk dalam grup. Snap masuk dalam grup, cuba bagi jawapan, nanti cikgu akan semak dalam grup nanti, ya. Eh? Dalam grup nanti cikgu akan semak nanti insya-Allah. Baik, seterusnya pelajar sekalian eh. Okey, cikgu ambil satu lagi soalan yang sama juga ya. Eh? Okey, sama juga. Ini SPM tahun 2000, SPMU 2018. SPMU 2018. Sama saja konsep. Sebab tu cikgu ambil konsep yang awal dulu, cikgu bagi dulu awal-awal, pelajar perlu faham konsep. Okey, perlu faham teknik dia dulu eh. Okey, ini sangat penting ya. Contoh untuk soalan ini.
Okey, huraian lanjut fakta, huraian lanjut contoh dan kesimpulan. Itu yang terbaik eh Cikgu Fairul, itu yang terbaik sekali. Tapi saya macam saya ikut macam Cikgu Fairul, okey, sekolah dia okey. Macam saya sekolah budak-budak plaster kan. Cikgu Fairul sekolah plaster, saya sekolah pelajar sekolah plaster, tampal sana penakit sana sini kan. Ada yang tak bangun tidur lagi pun ada ni. Tapi bagi saya, rakan-rakan guru, saya mengajar ikut kemampuan pelajar saya. Saya ajar ikut aras pelajar. Okay, so jangan duk paksa pula kan. So ikut aras. Okay, ikut kemampuan pelajar. Setakat mana yang boleh. Eh? Itu kita kena akur. Ha. Yang terbaik, macam mana Cikgu Fairul kata, fakta, huraian lanjut, contoh dan kesimpulan. Itu yang terbaik sekali. Eh? Okay. Pembentukan negara, ya, tepat. Okay, kebat dia berada di C. Ya. Nampak kan? Ini stimulus. Okay, perang kan? Ha, so, nampak kan? Tadi fakta, okay, kan? Maksud negara bangsa, kejap lagi kita akan bincang. Kemudian Jerman, Itali dan macam mana dibentuk kan? Ha, mengapa cara pembinaan negara bangsa di Jerman dan Itali tak sesuai digunakan? Sama juga macam tadi. Boleh tak? Contoh gunakan perang saja. Boleh? Kan? Satu saja perang. Satu fakta je saya tahu juga. Perang boleh? Kan? Ha, perang. Contoh akan menyebabkan peperangan. Ingat macam mana nak kembangkan jawapan? Gunakan perkataan bila dan kenapa? Bila perang jadi apa? Bila perang jadi apa? Ramai mati. Kan? Ramai mati, ekonomi mundur, kedaulatan negara tergugat, keamanan negara terjejas, kan? So menyebabkan kebencian dan sebagainya. Itu contoh-contoh ya. Waktu kena bahasa. Okey. Terima kasih ya. Okey, juga sini. Itu contoh macam mana nak membentuk jawapan dia. So, tak boleh lagi, cari dalam lagu sejarah Kota Gemilang. Tak boleh lagi, cari dalam lagu sekolah. Ya? Okey, lagu sekolah pun boleh. Tengok, sesuaikan dengan kehendak soalan. InsyaAllah, cuba cari. Okey, nanti share dalam grup supaya cikgu nampak macam mana lagu. Nanti note sekarang, nama sekolah apa. Lepas tu, soalan tersebut. Nanti kita boleh buat perbandingan. Macam mana nak guna, negara mundur. Nampak kan? Kematian, kesejahteraan. Nampak kan? Soalan sama je. Kan? So, jawapan hampir sama ya. Baik. Baik, yang terakhir sekali pelajar sekalian. Okey, sebelum untuk 3.11 ni kita bincangkan tentang pembentukan Kerajaan Islam Madinah. Di mana Nabi Muhammad SAW membentuk Kerajaan Islam Madinah berdasarkan penyatuan melalui prinsip Islam. Melalui kerjasama pemimpin dengan pemimpin. Kan? Pemimpin dengan rakyat. Eh? So, macam mana Nabi Muhammad SAW menyatukan umat Islam? Okey. Pertama, menyusun perlembagaan terlebih dahulu sebelum mengasaskan kerajaan. Iaitu menyusun yang dikenali sebagai Sahifah Madinah ataupun Piagam Madinah. Okey, yang ni soalan ni tak pernah ada tanya lagi. Tak pernah ada. Mungkin okay, dia boleh buat soalan ya. Contoh, bandingkan pembentukan Kerajaan Islam Madinah dengan pembentukan negara bangsa di Eropah pun boleh. Eh? Contoh, cikgu ulang balik ya. Diasaskan oleh Nabi Muhammad buat apa? Nabi Muhammad SAW telah menyusun perlembagaan terlebih dahulu. Okay, muafakat, kerjasama antara pemimpin dengan pemimpin, pemimpin dengan rakyat. Ya. Okay, contohnya, Nabi telah berjaya menyatukan orang Arab, orang Yahudi dan Kristian di Madinah. Di Madinah. Ya. Okay, itu contoh. Itu simple saja jawapan. Ya. Okay, baik. Baik, yang terakhir, cuba sikit saja lagi. Ciri-ciri negara dan bangsa. Ya. So, yang tadi itu cikgu harap pelajar dah jelas eh. So yang terakhir kita tajuk kita ialah ciri-ciri negara dan bangsa. Apakah itu ciri-ciri negara dan bangsa? Pertama kita akan tengok empat saja sikit saja yang ni eh. Apa maksud negara? Apa maksud bangsa? Apa maksud kerajaan? Apa maksud perlembagaan? Okey. So pelajar sekalian, okey, cikgu bagi analogi dekat pelajar yang mudah. Okey, cikgu bagi analogi yang mudah dekat pelajar. Okey, contoh cikgu bagi analogi, cuba bergambarkan bendera Jalur Gemilang, bendera Malaysia, Jalur Gemilang. Bendera kita itu, okey, bendera itu nama bendera, okey, bendera negeri ke, okey, Jalur Gemilang kita tu, bendera negeri ke, bendera negara. So daripada Jalur Gemilang tu kita boleh rungkaikan. Oh, ini Malaysia. Malaysia adalah sebuah negara. Ya. Yeah? So dalam negara ada bangsa. Okey. Dalam bendera Malaysia itu juga dalam dalam negara itu ada kerajaan yang memerintah dan seterusnya ada undang-undang ataupun perlembagaan ya. So nanti gambarkan itu je daripada bendera Malaysia, pelajar boleh rungkaikan jawapan pelajar. Okey, nampak?
Okay, so kita go through secara mendalam tentang tajuk ini. Baik, kita akan bincangkan konsep negara ini, bangsa, kerajaan dan perlembagaan. Ini selalu keluar dalam exam, eh? Selalu keluar dalam exam. Okay, kita akan bincangkan empat benda ni, ciri-ciri negara dan bangsa. Okay, apakah yang dimaksudkan dengan negara? Contoh negara kita kan? Kenapa panggil negara? Kan? Kenapa dipanggil negara Malaysia? Kenapa diberi nama negara? Ya? Yeah? So, negara ialah, senang saja, okay, awak tengok pada gambar itu, apa maksud negara? Kawasan, wilayah yang ada sempadan. Ada sempadan, ada, okay, ada penduduk dan ada pemerintah. Ada sempadan, ada penduduk dan ada pemerintah. That's all. So, masih ingat tak yang cikgu cerita awak tadi? Yang Laksamana Doremi dengan Pasir Berdengung tu kan? So, kenapa negara Kerajaan Pasir Berdengung tu ada? Sebab dia ada wilayah. Wilayah dia masih ada. Sempadan, dia ada sempadan dan ada pemerintah. Eh? So, ada raja bawah pokok, penduduk pergi lari sembunyi, okay, yang tengah kipas tu ada dan ada sembunyi di balik bukit pun ada dan ada masih ada sempadan. Eh? Itu contoh. Eh? Okay. Dan negara Malaysia terdiri daripada Persekutuan Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Eh? So, itu contoh. Apa maksud negara? Boleh faham eh? Tengok daripada gambar tu, oh di keliling ni, okey, di sini-sini tu ada sempadan. Bila ada sempadan, dalam tu ada apa ya? Ada rakyat. Lepas ada rakyat, kena ada, okey, ada pemerintah. Okey, itu contoh. Okey, itu maksud. Okey. Dan dalam okey, dalam ini juga negara boleh dirujuk kepada institusi pemerintah ataupun badan pemerintah. Apa tanggungjawab pemerintah? Okey, bertanggungjawab laksanakan okey suatu keputusan dan kuatkuasakan undang-undang. Baik, cikgu bagi analogi yang satu lagi yang paling mudah, gambarkan dengan sekolah. Dengan sekolah masing-masing sangat senang. Okey, contoh nama sekolah cikgu SMK Sultan Azlan Shah. Cikgu tukarkan dia. Okey, negara Sultan Azlan Shah. Contoh ya. Negara Sultan Azlan Shah. Cikgu buat analogi. Sekolah dengan negara. Negara Sultan Azlan Shah. Ada apa? Apa maksud negara Sultan Azlan Shah? Sekolah cikgu ada sempadan. Ya, ada sempadan. Pemerintah ada siapa? Pengetua kan, pembesar tadi kan. Dan di bawah tu ada rakyat. So, apa peranan pemerintah? Okey, pemerintah bertanggungjawab melaksanakan suatu keputusan dan kuatkuasakan undang-undang yang telah dibuat. Kan, contoh di sekolah dia bincang apakah peraturan-peraturan yang telah dibuat kan. So, pihak sekolah, okay, pihak pentadbir akan menguatkuasakan undang-undang tersebut setelah diputuskan. Nampak kan? Analogi yang sangat mudah. Okay. Seterusnya, apa maksud bangsa? Kita go through juga di sekolah. Kita tengok di sekolah. Kan? Kita ada pelbagai bangsa di sekolah kan? So, apakah maksud okay? Bangsa? Bangsa ialah sekumpulan manusia yang menduduki, mendiami sesuatu kawasan. Sama di sekolah kan? So, bangsa dan mempunyai persamaan dari segi bahasa, adat resam, seni dan pengalaman sejarah. Ini selalu keluar pelajaran, selalu keluar SPM kertas 1. Apakah okey dimasukkan dengan bangsa? Sama okey bangsa Malaysia. Okey, sama dari segi bahasa ya, adat resam, kesenian dan pengalaman sejarah, ada 4. Okey. Dan seterusnya, apakah maksud kerajaan yang cikgu katakan pengetua tadi dengan bidang apa? Kalau di sekolah dipanggil G8 kan, kumpulan pentadbir kan? Okey, maksud kerajaan adalah badan pemerintah yang gubal dan laksanakan sesuatu keputusan dasar kerajaan. Okey, itu contoh. Dapat ya? Boleh faham ya? Itu maksud, apakah maksud kerajaan? Badan yang gubal dan laksanakan sesuatu dasar negara ataupun kerajaan. Dan di negara kita, kerajaan itu merujuk kepada 3 badan. Okey, merujuk kepada 3 badan, iaitu badan perundangan, undang. Badan perundangan ialah gubal undang-undang. Okey, yang kedua badan pelaksana dan ketiga adalah badan kehakiman. So, yang ini senang je, 3 pemerintah cikgu suka guna. Hakim laksana undang-undang. Okey, hakim laksana perundangan. Hakim laksana perundangan. Badan kehakiman, badan pelaksana, badan perundangan. So, cikgu gunakan ayat itu saja. Hakim, okey, laksana, okey, perundangan. Okey, hakim pelaksana perundangan, ya. Yeah? So, okey, dan yang terakhir adalah perlembagaan. Di sekolah pun ada kan? Di sekolah pun ada undang-undang. Apa maksud dia? Perlembagaan adalah peraturan yang tertinggi. Okey,
tertinggi sama ada bertulis ataupun tak bertulis dan dia didokumentkan. Apa fungsi perlembagaan? Rujukan dan panduan dalam memerintah negara. Kan dalam sekolah pun kan kita ada buku peraturan. Apa pentingnya peraturan undang-undang sekolah? Dijadikan panduan. Panduan kepada siapa? Rakyat dan panduan kepada pemerintah untuk mentadbir negara. Sama juga panduan kepada rakyat. Itu maksud perlembagaan. So, pelajar juga harap pelajar dah faham konsep ini, iaitu negara dan bangsa. Apa maksud bangsa kan? Kerajaan, perlembagaan ya. Baik. Seterusnya pelajar sekalian, okay, kita tengok soalan sikit saja ni soalan dia. Contoh. Kan Abira ni, dalam konteks negara moden, bangsa merujuk kepada kumpulan manusia yang mempunyai persamaan dari segi ni saja. Soalan kita satu ini saja dia keluar. Dia pusing saja soalan. Persamaan dari segi apa? Agama ke, bahasa ke, adat resam ke, kegiatan ekonomi. Okey. So apa jawapan dia? Boleh komen? Okey, so kita tengok dulu apa maksud dia. So bang, okey, cari dulu kata kunci dia. Peraturan, ya. Yeah. Okey, itu konsep di sekolah. Bin Aravin. Apa ni? Aravidan. Okey, peraturan tinggi. Itu konsep je. Hakim, laksana perundangan. That's good. Nah, itu senang je konsep. Cara kita mengingat. Ya? Yeah? Okey. So, kata kuncinya apa? Boleh bagi? Okey, apakah kata kunci bagi soalan ini? So, kata ini SPM U 2015. Ha? Contoh, kata kuncinya. Okey, C betul. Bangsa. Bangsa adalah merujuk sekolah manusia yang mempunyai persamaan dari segi okey, bahasa, adat resam lagi, bahasa, adat resam ada dua lagi apa dia? Ini tak ada di sini, betul lah jawapan isi bahasa, boleh komen ha, cikgu nak tengok, pelajar ingat tak? Bahasa, adat resam lagi apa lagi? Okey, bangsa dan persamaan adat, bahasa, adat resam ya, yeah. Okey, pengalaman sejarah ya, okey, contoh, okey, terima kasih. So boleh faham eh? Okey, contoh. Itu satu je soalan. Yang lain tu soalan ada beberapa lagi soalan tapi sama je soalan dia. Eh? Okey, yang terakhir sekali. Okey, ini soalan untuk kertas 2 ya, untuk topik yang 3.112 tu. Terangkan ciri-ciri negara dan bangsa. Nampak eh? Soalannya mudah aje. Apa maksud negara? Apa maksud bangsa? Apa maksud kerajaan? Apa maksud perlembagaan? Eh? 20 markah pelajar sekalian. Sangat senang. Apa maksud negara? Ada okey wilayah yang ada sempadan, ada pemerintah dan rakyat. Apa maksud bangsa? Sekumpulan manusia mempunyai persamaan dari segi bahasa, ada resam pengalaman sejarah, ada siap. Apa maksud kerajaan? Institusi badan pemerintah, okey, mereka bertanggungjawab untuk merangka undang-undang dan melaksanakan. Okey, kerajaan, okey, contoh di Malaysia ada 3 badan pelaksana, badan kehakiman dan badan perundangan. Apa maksud perlembagaan? Apa maksud perlembagaan adalah undang-undang yang tertinggi. Apa untuk apa? Untuk jadikan panduan dalam memerintah. Ya? Tapi okey, seterusnya untuk B dan C itu, nampak kan? Apakah keunikan negara dan bangsa Malaysia? Yang ni walaupun dia B pelajar sekalian, sebelum kita ada bincang kan, dia juga boleh jadikan soalan kebat. Maksudnya soalan itu buka ya. So ingat pelajar sekalian. Okey, berdasarkan okey ni contoh-contoh. Sebenarnya pelajar sekalian, soalan ini pelajar boleh dapat 12 markah secara percuma. Kalau tak percaya, try buat. Try buat guna lagu sekolah sahaja ya. Guna lagu sekolah ataupun lagu sejarah Pukul Milang. InsyaAllah. Ataupun guna IDWorks ni ya. Dan suka cikgu ingatkan sumber jawapan kita ada okey, ada 7 ya. Okey, ingat eh. Yang pertama gunakan fakta dalam buku teks, eh. Kedua idea sendiri, lagu sejarah Pukul Milang, lagu kerana Malaysia dan akhir sekali lagu sekolah. Ya? Yeah? So dapat ya? Yeah? So itu contoh nanti kalau apa-apa pelajar boleh okey buat soalan ini dalam grup nanti ya. Yeah? So secara rumusannya pelajar sekalian, secara rumusannya kita dah berbincangkan ini tentang kesedaran pembinaan negara bangsa daripada bab 3, kita dah bincangkan tentang latar belakang pembinaan negara bangsa secara umum melalui sistem pemerintahan tradisional. Kemudian selepas penjajahan barat kan, pembinaan negara bangsa Malaysia, so kita bermula daripada Kesultanan Melayu Melaka, PTM, okey, Melayu ni 1946, 48, PTM 1967 dan 1963 dan pembentukan negara kekal hingga hari, okey, diteruskan hingga hari ini, pembinaan negara bangsa di Jerman dan Itali ya. Dan kita telah bincangkan ciri-ciri negara dan bangsa. InsyaAllah pada pertemuan kita akan nanti akan datang, kita akan berbincangkan tentang Kesultanan Melayu Melaka. Itu tajuk antara tajuk favorite lah untuk
Okay, untuk kita nak fokus pada tahun untuk untuk ulang kaji kita untuk tahun 2020. Yeah? Baik. Cikgu ucapkan jutaan terima kasih kepada semua pelajar atas sokongan kekal. Alhamdulillah masih ramai lagi 307 orang sertai. Walaupun cikgu juga dimaklumkan banyak sekolah dah ada jadual. Cikgu, kami dah ada jadual, kami tak boleh. Tak apa. Pelajar boleh tengok nanti pada ulangan nanti. Ya. Tak apa, tak ada masalah. Okay, yang paling penting ini kita dapat manfaatkan sama-sama. Ya. Baik, so kepada pelajar sekalian, cikgu ingatkan ya, yang nak join group. So, cikgu dah nyatakan di sini lagi sekali, bagi tahu nama ya. Cikgu hanya ada Telegram, hantar melalui Telegram, bagi tahu nama sekolah mana ya, yang dan apa yang cikgu boleh bantu, nak soalan ke, nak tempah buku ke, tanya nanti insya-Allah cikgu boleh bantu. Nak join group boleh join, insya-Allah pada petang ni kita buat penambahbaikan sikit untuk kata satu ya. Okey, petang ni pukul 4 atau pukul 3:30 cikgu akan lock semua sekali. Pelajar tak boleh lagi nak mesej ke, nak pin ke, nak hui ha ho ke, tak boleh. So pelajar hanya boleh jawab klik pada quiz board saja. Okey, kesian kawan-kawan kan tak boleh. Kan kesian bising kan. So insya-Allah pada petang ni kita akan sambungkan proses kita ya untuk kertas satu. Baik ya. So yang belum join nanti cikgu semalam cikgu dah masukkan buku teks form 4 dan form 5 ya. Dan cikgu ingatkan dalam grup kita, dalam grup sejarah A plus tu cikgu dapati ramai cikgu ya. Ramai cikgu yang join. Okey, tak apa, tak ada masalah, cikgu tak ada masalah pun. Cuma cikgu takut cikgu awak yang tak selesa dan cikgu ingatkan kita jaga adab, kita jaga bahasa kita sebab ada bukan cikgu seorang, ada ramai cikgu di seluruh Malaysia dalam itu ya. Baik. So itu saja daripada cikgu. So kita cikgu doakan semua pelajar dalam keadaan sihat sejahtera, belajar dan terus belajar. So mohon maaf atas kekurangan dan kelemahan cikgu dalam penyampaian. Itu saja. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai kita jumpa lagi. Sayang awak semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.